Waris nelayan yang ingin menjalankan aktiviti penangkapan ikan di laut perlu membuat permohonan kelulusan khas daripada Jabatan Perikanan Malaysia DOF mengikut negeri masing-masing sebelum melakukan aktiviti di laut. Timbalan Ketua Pengarah Pembangunan Jabatan Perikanan Malaysia, Bohari Leng berkata, kelulusan khas itu perlu dibuat oleh waris sekiranya penama pemilik bot, ahli keluarga mereka menghadapi masalah kesihatan atau waris sedang menjalani ibadah umrah atau haji sebagainya bagi membolehkan waris menjalankan aktiviti penangkapan ikan di laut. Beliau berkata demikian dalam sidang media merasmikan Majlis Penyerahan Bantuan SPEKS Cawangan Pengembangan Negeri Perak kepada My Community Perikanan MyKP di Kampung Diu hari ini. Turut hadir Ketua Pengarah Perikanan Negeri Perak Muhammad Ghazali A. Manap. Mengulas lanjut perihal itu, beliau berkata istilah usaha sendiri itu membawa maksud pemilik bot kena ke laut untuk menangkap ikan dengan kebenaran seorang awak-awak untuk bersamanya ketika menjalankan aktiviti penangkapan ikan. Tambahnya, sesiapa sahaja boleh bekerja di atas mana-mana vesel nelayan tanpa perlu memohon membuat lesen kerana orang yang hendak bekerja sebagai kru vesel tidak perlukan lesen.